Vivian Wong Shi Yi diumum sebagai calon DAP bagi menghadapi pilihan raya kecil PRK Parlimen Sandakan 11 Mei ini. Beliau ialah anak kepada mendiang Datuk Stephen Wong Tien Fat, ahli Parlimen Sandakan yang meninggal dunia akibat serangan jantung 28 Mac lalu. Pengumuman itu dibuat Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Muhammad Syafiee Abdal yang juga Presiden Parti Warisan Sabah. Komitmen warisan, APCO, PKR dan parti-parti lain di bawah Pakatan Harapan PH ialah berganding bahu membantu memastikan kemenangan. Dan kita yakin bahawa calon yang diletak ini dan kita daripada warisan APCO dan parti pakatan lain akan memberi sokongan padu dan kita akan berusaha sedaya yang boleh dan kita tidak mengambil ringan setiap pilihan raya kecil. We don't take for granted whatever struggle that we have. We have to work hard and hard to make sure that we can realize a win. Pengumuman dibuat pada majlis bersama rakyat di Dewan Masyarakat Sandakan. Vivian Wong yang berusia 30 tahun yang mendapat pendidikan dari Murdoch University, Australia sebelum ini bertugas sebagai pembantu khas di Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah.